Naik walanya. Boleh kau, boleh kau. Naik. Nice one. Okay, bincang. Bincang. Deadline bincang. Besar budak ni. Yang aku guna, adik main tu. Adik main tu tu tiar. BTP ya. Nice. Kamu boleh main. Bercakap. Yes. Walain, cakap. Dalam. Yes, good one. Good communicate. Allah. Tadi sebab apa? Sebab mayol yang tu kan? Zaid dah pegang. Orang dah form lah. Tapi dia bangun lagi. Babi lah magak ni. Baik tak? Mayu hilang bola. Line. Gujak. Berapa minit dah apa? 3 lebih lah. Strong lah diorang. Bagat hit up. Dah batuk lah. Kita banyak lah. Zain mana? Nai! Cang boleh Cang? Tak boleh lagi dah. Umar? Umar. Kor. Bagi Aizat Winner. Kor masuk. Hello Gur. Come on.
Down, down. Kur, back line. Kur, forward. Kur, forward. Mana? Sini, sini. Tak boleh. Ya, biar kontak dulu. Oh, wah, tak tengok. Noi tak nak keluar macam tu, Noi. Kau tengok apa jadi sekarang. Nice one, Aizat. Nice one. Good eh? Yes! Good one, boys! Macam tu lah. Bagus korang. Malu ya. Malu lagi. Masuk. Malu lagi. Baru-baru. Kena tekan sikit ni. Eh, aku tak nampak penan tadi. Penan Adin? Ada dia. Tidak, Adin. Nak tukar penan tadi, alah. Tak bumi. Boleh. Ya, pun aku percaya. Baik tu. Spin. All the way. All lagi lah. Nice. Hai. Depan perempuan. Tara ambil. Tenang. Relax lah. Slow. Bagi Tara ambil. Tak payah. Tarin sepak yang kuat-kuat. Tadi diorang masuk. Masuk Arin. Diorang masuk. Diorang boleh aim. Byron! Byron. Baik, Pijitu. Tak ada orang cak awal. Call. Okay, berapa kak? It's okay. Bawa balik. Bola nak keluar. Cakap. Okay. Ma masuk ma. Bawa apa yang dia. Tak kira obstrak ke? Tak. Sila membahan apa ke? Macam mana nak main fullback? Cici marah. Tak ada lah. Pleasure. Tak menukun. Kalau aku main ni rasa tak boleh bagi 100% tu. Tak payah buat beban. Ya tu. Cek balik. Bin. Kau rakam ke tak? Tolong ni. Tolong rakam kau. Spray. Oi. Knock. Get ready, Jim. Back. Ajim. Pagi. Ajim mungkin nanti. Bagak aku tak nak bagi keluar. Okay.
Dia pasal aku pula berdata. Dia nak sikit dia. Solid, solid. Baik, Kur. Nice one, Kur. Eish. Pi. Aduh, forward. Eh, dengar cakap ref, dengar cakap ref. Sini. Apa penan mula kat depan? Macam mana penan mula kat depan? Dia selalu flat sangat. Tak deep lah tu. Tadi defending tutup awal sangat. Jadi orang tak sempat nak back up. Oh, tak apa. Okay, tadi pada nonsu slow sikit. Pandai kat tadi. Dia boleh tukar ni. Dia nampak yang belah sini lambat sikit kan. Dia nampak cara kita. Pandai. Dia okey lah game ni. Sunyi. Ui, menang tu. Careful Darren, careful Darren. No silly mistake. Adik rendah. Masuk. Masuk. Sekarang 7, 4. 12. 7, 12. Diorang ni kongkat. 7, 12. Cakap. Sorang. Cakap. Yeah, bola first. Hold it. Ada 3 orang kat sini. Orang satu saja. Laizat. Laizat kemenang. Laizat. Pandai menjaga kanan ini. Diorang tak koordinator. Haji masuk dia. Tukar. Tukar Bagak. Bagak! Nan, kamu Nan! Zaid. Oh, nombor sendok dia. Kau punya kur. Tak sampai. Tengah. Saya injek tu. Kaki patah. Dah. Fuck.